Ayo.
好了 Last se karma sathi ko ke last ta karma se karma ku gader chai cha mong chi re sang chi re chi re gan da dia sam phal na de ku gader chai cha ka na bas ti has ka na ko ta ko ta khri I'm going to put it on the side. I'm going to You can't see the band, do you? All the way to the counter of him. Pata, right there.
Ini gula pasir yang mana? Ini gula macam mana? Ya, kandet sini macam. Mana? Allah, amai, amai, ni tak. Esok kerja macam mana? Amai. आज हमें पर उतार हमें परे भाई कथा हमें परे दूरी मरा जहरदार से यार अह ना हंसी के पीछे मनाइना पर की देर में से कि मैं ना खाता खाना अपने क्या करते थे Cepat tu bangs. Sama cik ini saya rasa. Sama cik mantu.
Sanchi man. Sanchi. Tui! Dilhu! भात पकाउँदै छैन होला त्यो चम्ची खाँदैछ होला त्यो चम्ची छैन त घरमा दुई तिन चम्ची छोराखेको गयो भने सोध्दै थिएन को Si kau nak pergi? Buat terus betul, cuma yang dua tak boleh. Tak tak boleh ni. Jadi mesti bangun sahaja. Oh, tulis saja. Kita boleh sok nanti. Gori lagi kau tu sok sata. Thank
कतार कतार में मचड़ी जान घड़ा देख रहे हैं यार Gracias, seguro que like.